A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mawala wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita mulakan majlis kita pada malam hari ini dengan kita membaca suratul Fatihah. Kita niatkan dengan berkat surah Fatihah ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkatkan pengajian kita dan kurniakan kita ilmu yang manfaat dan ilmu yang barakah, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati, merahmati pengarang kitab ini, iaitu As-Sayyid Muhammad Amin Ibnu Syekh Abu Bakar bin Salim beserta Al-Alim Al-Allamah Al-Habib Zain bin Muhammad Al-Habib Zain bin Sumit, dan juga kedua orang tua kita dan segenap guru-guru kita, baik yang masih hidup ataupun yang sudah wafat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dengan berkat pengajian ini Allah ampunkan semua dosa-dosa kita, terima semua amal ibadah kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkatkan kita di bulan Sya'ban dan sampaikan kita ke bulan Ramadan. وعلى من نوى أسلفنا الصالح وعلى من نوى شيخنا ومربينا المرشد المربي الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Para jemaah muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita akan sambung pengajian kita. Kita akan sambung pengajian kita yang membicarakan berkenaan tentang perkara-perkara yang dapat membatalkan pahala puasa kita. Ya. Kita telah pun membicarakan tentang satu daripada tiga perkara itu sendiri, ya, satu daripada beberapa perkara itu sendiri. Maka pada hari ini kita akan apa? Kita akan sambung kembali perkara yang kedua. Perkara yang kedua, para jemaah sekalian, diperjelaskan oleh diperjelaskan di dalam kitab kita ini, ya, kitab Marhaban ya Syahrul Ramadan, iaitu perkara apa yang disebut dengan dalam bahasa Arab disebut apa? Namimah, ya, disebut namimah, ya, disebut namimah. Apa itu namimah, para jemaah sekalian? Namimah di sini ialah apa? Iaitu menyebarkan fitnah agar terjadi salah pendapat, iaitu pertengkaran ataupun memutuskan hubungan antara dua orang atau dua kelompok. Ya, senang cakap apa, para jemaah sekalian? Namimah ni iaitu apa? Membuat satu perkara yang tak baik lah, para jemaah sekalian, ya. Mengkecohkan keadaan, ya.
cocok sana, cocok sini. Jadi akhirnya terjadilah kekecohan, pergaduhan. Baik. Diperjelaskan hukum namimah ni bagaimana? Hukum namimah sama dengan hukum ghibah, iaitu haram hukumnya. Ya, hukumnya haram. Dan ia termasuk juga dalam apa? Ia juga termasuk salah satu daripada dosa-dosa yang besar yang disebut dengan minal kabair, kata ya, daripada beberapa ya dosa-dosa yang besar. Ya, dijelaskan namimah ini di dalam Al-Quran, ya, pada surah Al-Qalam Allah Ta'ala memperjelaskan, wala tuti' kulla hallafim mahin, dan janganlah kamu ikuti setiap orang yang banyak bersumpah lagi hina, hammazim masya'im binamim, yang banyak mencela, yang kesana kemari menghambur-hamburkan fitnah. Ini dia. Dan di dalam ayat Al-Quran lagi Allah Ta'ala memperjelaskan dalam surah Al-Ahzab, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, وَالَّذِينَ يُؤْذُونَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بِغَيْرِ مَا اكْتَسَبُوا فَقَدِ احْتَمَلُوا بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا. Artinya, dan orang-orang yang menyakiti orang-orang mukmin dan orang-orang mukminat, ya, orang-orang yang menyakiti orang-orang mukminin dan orang-orang mukminat tanpa kesalahan yang mereka perbuat, ya, berarti menyakiti, mengganggu para jemaah sekalian, ya, maka sesungguhnya mereka telah memikul kebohongan dan dosa yang nyata. Itu dia para jemaah sekalian, ya. Jadi dalam boleh kita faham juga di sini diperjelaskan bahawasanya apa? Kita pun tak boleh ganggu orang, ya. Tak ada kerja, cari kerja. Jangan para jemaah sekalian, ya. Kalau sudah apa kita nak cakap para jemaah sekalian, ya, kadang-kala manusia ni bagaimana? Kalau dia tidak tahu kawal diri dia, ya, tidak tahu jaga diri dia para jemaah sekalian, maka kerjanya adalah apa? Mengikuti hasutan syaitan dan mengikuti hawa nafsu, ya. Kadang-kala akhirnya terjadi apa para jemaah sekalian? Terjadi bermusuhan antara satu dengan yang lain. Biarlah orang ini kalau dia berjaya dari segi kerjayanya, dari segi pekerjaannya, seharusnya kita jangan mempunyai prasangka yang buruk terhadap orang yang berjaya tersebut. Katakan dia seorang businessman, jadi dia berjaya dalam bisnesnya, dalam tijarahnya, maka jangan kita ganggu tijarahnya. Seharusnya bagaimana? Kita ikut menyokong. Gitu para jemaah sekalian, ya. Contoh katakan dia buka travel agent, ya, agensi, memerlukan apa? Memerlukan orang-orang mengikuti package-nya. Jadi kita datang, kita bilang, oh, saya ada grup lah, grup saya 20 orang lah, kita nak pergi umrah lah, saya nak ikut awak punya package, boleh tak? Ini namanya kita mendukung para jemaah sekalian. Begitu juga dalam urusan agama. Kalaulah dia seorang ulama, dia seorang ustaz, dia seorang ustazah, baik dia mengajar apa sekalipun, dia mengajar Al-Quran ke, dia mengajar fardu ain ke, dia mengajar apa sekalipun, jangan kita cari kesalahan dia. Namanya ustaz, nama aja ustazah, baca Quran pun salah. Para jemaah sekalian, baca Quran, ya, siapa-siapa pun kadang-kala baca Quran tu tersalah.
orang yang dah hafal Quran. Kita boleh tengok para jemaah sekalian, awak buka dekat YouTube ya, Imam Masjidil Haram tu sendiri kadang-kala apa dia, baca Al-Quran tu tersilap ayatnya, jadi diperingati oleh makmum dekat belakang. Itu Imam Masjidil Haram, itu Imam Masjidil Haram para jemaah sekalian. Jadi takkanlah kita nak bilang nama je Imam Masjidil Haram baca Quran salah. Mana boleh, tak boleh para jemaah sekalian ya, tak boleh. Kita jangan apa, kita jangan jadi orang yang mempunyai hati yang kotor ya. Senang cakap apa, busuk hati, tak mahu para jemaah sekalian. Kalaulah orang itu berjaya, ustaz itu berjaya ya, dia mengajar saja, dia tak kerja, tapi rezekinya Allah yang beri. Akhirnya apa, dia boleh beli rumah cash, dia boleh beli kereta cash. Kita bilang apa, ustaz ni, ustazah ni lain tak ada, minta duit aja. Tak boleh kita begitu. Itu rezeki dia para jemaah sekalian. Ataupun katakan ada orang kasih dia, tak mustahil para jemaah sekalian. Orang kasih dia duit ke, orang kasih dia kereta ke, orang memberikan dia, ada orang mempunyai rezeki lebih. Jadi dia tengok, kesian ustaz ni, kesian ustazah ni, dalam keadaan Covid, masjid pun tak boleh mengajar sana sini. Tak apalah, kita bantu sikit lah ekonominya lah. Minta akaun ustaz berapa, minta akaun ustazah berapa, transfer. Ataupun tak apalah ustaz ya, ustaz don't worry, ustazah don't worry, api air dekat rumah tu kasih tahu aja berapa, nanti saya settlekan. Apa masalahnya kalau ada orang seperti ini nak membantu? Kita jangan mempunyai sifat seperti sifat namimah, menyebarkan fitnah, hasad, dengki dengan orang. Tak mahu ini semua para jemaah sekalian. Perkara-perkara seperti ini sudah ada di zaman Rasulullah SAW. Apa jadi para jemaah sekalian? Yang untung siapa? Siapa yang akan mendapatkan keuntungan daripada perkara-perkara seperti ini? Tidak lain dan tidak bukan adalah apa? Syaitan. Jadi kita sebagai hamba Allah, sebagai umat Nabi SAW, jangan ikut jejak langkah syaitan. Kalau kita ikut jejak langkah syaitan para jemaah sekalian, diperjelaskan apa? Maka kita adalah apa? Kita adalah apa? Kita adalah kawan-kawannya syaitan. Maka jangan kita jadi kawan-kawannya syaitan. Kita jangan jadi kawan-kawannya syaitan. Kita jadi apa? Kita jadi kawan-kawannya apa? Kawan-kawannya orang-orang mukminin, orang mukminin dan mukminat. Nah, begitulah seharusnya para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yadkhulul jannata namam." La yadkhulul jannata namam. Apa itu namam? Tidak akan masuk syurga seseorang yang melakukan namimah. Tu dia. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu berkata, seseorang yang melakukan namimah dapat melakukan amalan dalam 1 jam untuk menyebarkan fitnah yang terus berlangsung selama sebulan. Para jemaah sekalian, saya nak cerita dengan awak satu cerita. Ini kisah ya, nyata terjadi para jemaah sekalian. Apa dia? Ya, sebab apa? Ya. Ini sebab apa para jemaah sekalian? Sebab ia terjadi di depan mata saya. Ini saya cerita dengan awak. Pernah satu ketika para jemaah sekalian, ada seorang anak murid ini, dia tidak suka dengan siapa? Dengan Tuan Guru Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Maka dia pun bercakap tentang Habib Umar suatu keburukan. Senang cakap fitnah lah. Akhirnya dengan taufik dan hidayahnya Allah Subhanahu wa taala, dia menyedari bahawa dia telah melakukan satu kesalahan. Maka dia perlu untuk ketemu dengan Habib Umar untuk minta maaf dengan Habib Umar. Apa jadi para jemaah sekalian? Dia memberanikan diri datang pada Habib Umar. Bila datang pada Habib Umar, dia nangis minta maaf dengan Habib Umar. Habib Umar bilang apa?
Habib Umar jelaskan apa? Ya, kalau dalam bahasa Melayu begini, wahai anak muridku, sebenarnya engkau tidak mempunyai salah pada aku. Akulah yang mempunyai salah pada engkau. Lagi dia nangis para jemaah sekalian. Kerana apa? Mungkin dengan undang-undang yang aku letakkan di sekolah ini Darul Mustafa mengganggu kebiasaan yang engkau selalu telah mengalaminya. Berarti apa? Mungkin dia tak sesuai dengan undang-undang yang Habib Umar letak, ya. Sebab bila kita sampai dekat, bila kita diterima sebagai seorang pelajar, maka kita perlu ikut undang-undang sekolah. Jadi mungkin dia susah nak ikut, belum dapat nak adapt lagi para jemaah sekalian, ya. Akhirnya dia minta pada Habib Umar, Habib, tolonglah Habib, ajarkan aku Habib, agar supaya aku tidak melakukan, ajarlah aku satu pengajaran, nasihatkanlah pada aku agar aku tidak melakukan perkara ini. Kata Habib apa? Hari ini hari Khamis, nanti malam Jumaat kita baca maulid. Habis dari maulid, ya, datang rumah makan malam, kata Habib. Jadi dia duduk satu dulang dengan Habib makan, ya. Akhirnya bila tengah makan dia tanya lagi, Habib belum jawab pertanyaan saya, tolonglah Habib, ajarkanlah saya Habib, nasihatkan saya supaya saya tak ulang lagi benda ini Habib. Akhirnya Habib pun jelaskan kepadanya, besok hari Jumaat kita akan pergi Masjid Ar-Rawdah untuk solat Jumaat. Jadi engkau tunggu depan rumah aku, ya. Mari kita nanti pergi solat Jumaat, sama-sama kita jalan kaki. Bila sampai di depan rumah Habib pada hari Jumaat, Habib pun keluar. Habib nampak dia, Assalamualaikum, kata Habib, ya. Dia pun salam Habib. Tahu-tahu Habib berikan dia apa? Habib berikan dia feather duster. Apa kita nak bilang? Bulu ayam para jemaah sekalian, ya. Bulu ayam, feather duster, ya. Habib berikan dia. Habib berikan dia beberapa feather duster, Habib cabut begitu, ya, kasih. Pegang ini, kata Habib. Dia pun pegang. Sambil jalan, kata Habib apa? Sambil jalan kaki ke masjid, kata Habib, ambil satu bulu ayam, buang, kata Habib. Buang. Dia pun buang. Sambil tu kira berapa feather duster yang ada dekat tangan ini. Sambil buang tu kira. Dah sampai dekat masjid, feather duster dah habis dah Habib, dia bilang. Berapa, kata Habib? Oh, ada 10 Habib, dia bilang. Okey, mari kita masuk masjid solat Jumaat. Bila nak masuk masjid, dia bilang, Habib, tolong Habib, saya minta Habib doakan saya, beri saya nasihat agar ajarkan saya supaya saya tak ulang lagi. Kata Habib, marhaba. Ya. Mari kita masuk masjid. Selesai dari solat Jumaat, Habib tunggu je di depan pintu masjid. Dia pun datang, kata Habib, aku tunggu engkau dari tadi. Mari kita balik, kata Habib. Bila balik, Habib tidak jalan pada jalan yang Habib keluar dari rumah menuju ke masjid, tapi Habib balik ke rumah dengan mengikuti jalan yang lain, ya. Maka bila mengikuti jalan yang lain, sambil berjalan, Habib tidak bercakap, tetapi Habib toleh kanan, toleh kiri, toleh kanan, toleh kiri, seperti Habib cari sesuatu. Jadi budak ni pun dia perhatikan Habib. Oh, Habib macam cari sesuatu. Jadi dia pun siap sedia. Sekiranya kalau Habib bilang, kalau Habib perlukan bantuan, dia pun akan bantu, ya. Akhirnya Habib nampak bulu ayam. Kata Habib, tu. Ambil. Dia pun ambil. Jalan lagi. Tu. Ambil. Dia pun ambil. Sampailah ke sekolah di Darul Mustafa, ya. Sampailah ke rumah Habib, sebab Darul Mustafa dengan rumah Habib berhadapan saja, ya, dekat saja. Habib pun tanya dengan dia, jom masuk rumah makan tengah hari. Budak ini serba salah, ya Allah. Aku minta nasihat, tapi Habib baik dengan aku. Habib jalan dengan aku makan malam dengan Habib. Ini dia ajak aku makan tengah hari lagi, ya Allah. Sampai dia rasa macam besar dosa aku dengan guru ni, ya Allah.
Habis makan tengah hari, Habib pun panggil dia. Habib jelaskan, wahai anakku, kata Habib, engkau dari semalam memberitahu kepada aku supaya aku mengajarkan kau dan menasihati kau agar kau tidak mengulangi lagi perkara ini. Nah, ambil ini pelajaran, kata. Budak ini pun, saya tak faham maksud Habib macam mana pelajarannya. Begini, kata Habib. Satu, allamana Rasulullah, kata Habib. Rasulullah mengajarkan kepada kita. Apa dia? Kalau orang buat jahat pada kita, jangan balas dengan kejahatan, balas dengan kebaikan. Sebab itu, aku ajak engkau makan malam rumah aku. Aku pergi masjid, berjalan dengan sama-sama dengan kau. Balik dari masjid pun jalan sama-sama dengan kau. Sampai banyak anak-anak murid semua tengok. Sampai anak murid bilang, special betul budak ni. Ya, dapat macam special treatment daripada Habib, VIP treatment, masya-Allah. Ya. Siapa yang tak nak para jemaah sekalian? Ya. Siapa yang tak nak? Jom, jalan mari. Kita jalan sama-sama dengan Habib, makan sama-sama dengan Habib. Oh, masya-Allah. Ya. Sampai habis dari solat Jumaat pun, aku jemput kau datang ke rumah aku untuk makan tengah hari dengan aku. Itu satu ajaran Rasulullah. Yang kedua, kata Habib, tatkala kita jalan ke masjid, aku memberikan kau bulu ayam dan aku suruh kau campak bulu ayam tu, buang satu. Dan aku suruh kau kira berapa. Engkau memperjelaskan ada 10 bulu ayam. Anggaplah itu bulu ayam fitnah engkau pada aku, kata. Bila Habib sebut fitnah tu, mata dia besar dia, mata dia. Anggaplah itu 10 bulu ayam fitnah engkau pada aku, kata. 10 fitnah. 1 kau buang, 2 kau buang, 3 kau buang, 10 fitnah. Selesai daripada solat Jumaat, kita balik ke rumah, ya. Aku cari itu bulu ayam. Ternyata yang dapat jumpa berapa? 3 saja. Aku tanya dengan kau, berapa dapat jumpa? 3. Lagi 7 tak dapat jumpa. Lihat, kata Habib, engkau menyebarkan fitnah 10, tapi engkau hanya dapat menyelamatkan fitnah itu 3. Lagi 7 engkau tidak dapat menyelamatkan fitnah. Bayangkan kalau 7 itu, 1 terbang fitnah itu ke Fulan bin Fulan. Fulan bin Fulan pun memperjelaskan kepada Fulan bin Fulan lain, dah tukar cerita, maka engkau dapat dosa double. Fulan bin Fulan yang tukar cerita, sebarkan lagi, maka engkau dapat dosa triple. Itu baru 1 daripada 7 fitnah tersebut. Bagaimana lagi 6 fitnah yang kau akan bertanggungjawabkan di depan Allah Subhanahu wa taala. Apa jadi pada budak ni, para jemaah sekalian? Menangis dan meraung. Habib senyum macam masya-Allah. Habib senyum saja, para jemaah sekalian, ya. Ini perkara terjadi depan mata saya. Sebab apa? Ya, sewaktu saya dulu belajar di Darul Mustafa, saya selalu dapat berkhidmat, ya, dengan Habib. Seperti apa? Seperti menghidangkan makan kepada Habib, kepada tamu-tamu Habib, ya, cuci tangan Habib, cuci tangan tamu-tamu Habib, ya. Kita selalu dapat peluang untuk berkhidmat. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Maka saya dapat dengar benda ini, ya. Dan bila saya dapat dengar benda ini, bila Habib dah cakap dengan budak ni, Habib pun tengok pada saya. Habib jelaskan kepada saya, sami'ta ya Hasan, fahimta wala la? Dengar tak engkau Hasan? Faham tak Hasan? Labbaik ya Sayyidi, saya bilang. Ya tuanku. Maka perkara yang kedua yang kita belajar sekarang ini di dalam kitab Marhaban ya Syahrul Ramadan adalah apa? Namimah fitnah. Dosa besar, para jemaah sekalian. Orang yang suka membuat namimah ini, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka kita berhati-hatilah, para jemaah sekalian. Dan kalau kita lihat lagi di dalam kitab kita ini memperjelaskan apa? Al-Imam Yahya bin Akhdam radhiyallahu anhu berkata, seseorang yang melakukan namimah lebih kejam dari tukang sihir. La haula wala quwata illa billah. Yang ketiga pula, para jemaah sekalian, perkara-perkara yang dapat membatalkan pahala puasa kita adalah apa?
iaitu al-kizib katanya. Al-kizib. Apa kizib? Berdusta. Apa berdusta? Berbohong, para jemaah sekalian. Maka hukum bohong ini juga adalah haram, dan ia termasuk dalam salah satu daripada dosa-dosa yang besar. Hal ini berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala, ya. Allah berfirman di dalam surah An-Nahl, "Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadza halal wa hadza haram litaftaru ala Allahil kadhib innal ladzina yaftaruna 'ala Allahil kadhiba la yuflihun." Artinya, dan janganlah kamu mengata terhadap apa-apa yang disebut oleh lidahmu secara dusta. Ini halal dan ini haram, untuk mengada-adakan kebohongan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya orang-orang yang mengada-adakan kebohongan terhadap Allah taala, maka tidaklah mereka beruntung. La yuflihun, kata Allah taala. Orang yang suka berbohong ni, dia tak akan beruntung, para jemaah sekalian. Dia tak akan dapat apa-apa keuntungan pun daripada pembohongannya. Lebih baik kita berkelakuan benar daripada kita berkelakuan bohong. Kerana bila kita berkelakuan bohong, para jemaah sekalian, hidup kita tidak akan berkat. Rezeki kita pun tidak akan berkat. Jangan pernah bohong. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kafa bil mar'i kadhiba an yuhadditha bi kulli ma sami'." Artinya, cukuplah tinggi darjat kebohongan seseorang jika ia menyebarkan seluruh khabar yang didengarkan. Hadis riwayat Imam Muslim. Maka bagaimana hukum bohong ni, para jemaah sekalian? Diperjelaskan, hukum bohong adalah perkara yang dilarang oleh syarak, iaitu syariat agama Islam, kecuali pada 3 masalah. 1, dalam ucapan si suami kepada isteri. 2, dalam ucapan seseorang yang ingin mendamaikan perselisihan antara 2 orang. 3, dalam peperangan dengan orang-orang kafir. Ketiga-tiga hal ini berdasarkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullul kadhibi yuktabu ala ibni Adam illa 3 khisal." Seluruh kebohongan, setiap perbuatan bohong, ya, akan ditulis, dicatat, direkod di dalam amalan, di dalam buku catatan anak Adam, kecuali pada 3 perkara yang tak dicatat. Kalau kita bohong dengan 3 perkara ni, tak dicatat. Apa dia? Yang pertama, rajulun kadzaba imra'atuhu, iaitu seorang lelaki yang berbohong kepada isterinya. Agar apa? Liyurdiyaha, agar si isteri meridainya. Yang kedua, warajulun kadzaba baina imra'ain, dan seorang lelaki yang berbohong di antara 2 orang untuk mendamaikan antara keduanya. Warajulun kadzaba baina imra'aini liyusliha bainahuma. Itu dia, untuk mendamaikan 2 orang tersebut. Dan lagi satu, warajulun kadzaba fi khadi'ati harbin, dan seorang lelaki yang berbohong untuk berperang dengan orang kafir. Ya. Hadis riwayat Imam Ahmad. Ini dia, para jemaah sekalian. Sebab apa kita berbohong demikian? Tujuan kita berbohong tu bukan, ya, sabda Rasulullah SAW ini
tujuan kita berbohong ini bukannya untuk kita menipu orang, tetapi kita nak damaikan orang. Tujuan kita berbohong ni supaya apa? Tidak terjadi pertumpahan darah. Akhirnya bagaimana? Supaya semuanya aman. Ya, supaya semuanya tenang. Supaya semuanya apa? Hidup dalam keadaan aman damai. Ini yang kita mahu para jemaah sekalian. Tetapi cuba sedaya upaya jangan sampai kita terjebak di dalam kancah pembohongan. Ini sangat-sangat bahaya para jemaah sekalian. Ya, ini sangat-sangat bahaya. Baik. Perkara yang keempat pula para jemaah sekalian, melihat hal-hal yang dilarang oleh agama. Seperti ya, ini perkara-perkara yang dapat membatalkan puasa, ini perkara-perkara yang dapat membatalkan pahala puasa kita. Ya, iaitu melihat kepada perkara-perkara yang dilarang oleh agama. Seperti apa? Memandang kepada orang yang bukan mahramnya. Ya, memandang kepada orang yang bukan mahramnya dapat membatalkan pahala puasa, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dzalika azka lahum innallaha khabirum bima yasna'un." Qul, katakanlah wahai Muhammad, lil mu'minin, kepada orang-orang mukminin, orang-orang yang beriman, orang-orang lelaki yang beriman, yaghuddu min absarihim, hendaklah mereka menahan pandangannya, wa yahfazu furujahum, dan memelihara kemaluan mereka, nafsu mereka. Ya, zalika azka lahum, yang demikian itu adalah suci bagi mereka. Innallaha khabirum bima yasnaun, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui terhadap apa-apa yang mereka perbuat. Ya. Kenapa para jemaah sekalian diperjelaskan demikian? Sebab apa? Ya. Kebiasaannya yang kita faham di sini, orang lelaki selalu keluar rumah. Sebab orang lelaki mencari rezeki untuk ahli keluarganya. Maka bila dia cari rezeki, dia perlu pandai. Jangan sampai terlibat kepada perkara-perkara seperti ini. Memandang orang dengan pandangan nafsu. Ya. Bukan tak boleh kita pandang. Boleh kita nak pandang para jemaah sekalian. Tapi pandang setakat apa? Memandang saja, tak lebih dari itu. Begitu juga terhadap orang-orang perempuan. Kalau boleh apa? Kita kalau jalan ni tunduk. Baik lelaki perempuan tunduk. Jangan tengok sana, tengok sini, tengok sana, jangan. Akhirnya nanti apa? Terpandang-pandang kepada perkara-perkara yang tak baik. Maka dalam keadaan kita berpuasa, kotor mata kita. Ini kita tak mahu para jemaah sekalian. Jangan. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, "Fazinal ain an-nazar," kata Rasulullah sallallahu. Adapun zinanya mata adalah melihat, iaitu kepada perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, iaitu perkara yang dilarang, ai ila ma harramallah, iaitu melihat kepada perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Diperjelaskan pengecualian dari hukum di atas adalah apabila melihat wanita yang diperbolehkan oleh syarak. Contoh, seorang boleh orang laki-laki tu tengok orang perempuan yang bukan mahramnya, ajnabi, boleh. Ya, contoh bagaimana? Iaitu seorang lelaki memandang kepada wanita yang akan dilamarnya. Boleh para jemaah sekalian, ya. Melihat kepada wanita yang dia nak lamar tu, ya, di dalam hukum fikir dijelaskan apa? Cukup sebatas muka saja tengok. Ya. Muka saja tengok cukup. Itu pun ada sebahagian daripada para alim ulama tidak mengamalkan ini. Ada sebahagian daripada para alim ulama mengamalkan bagaimana para jemaah sekalian, kalau nak tengok bakal isteri tu, si bakal isteri awak ni ada abang laki-laki, ada adik laki-laki, awak tengok handsome tak? Handsome. Kalau handsome berarti adik dia ke kakak dia pun lawa cantik. Begitulah dia para jemaah sekalian. Ya. Ada sebahagian daripada ada sebahagian pula
apa memperjelaskan apa? Tak perlu tengok. Sebab apa? Bila kita nak kahwin, kita nak nikah, kita harus mendapatkan restunya orang tua. Jadi kalau orang tua jalankan, insya-Allah semuanya okey. Ya. Tak cantik, tak lawa, tak handsome, tak bagus dipandang di mata orang lain, di pandangan orang lain, tetapi apabila berkat orang tua, di pandangan suami, di pandangan isteri adalah cantik, lawa, handsome, bagus. Begitulah dia para jemaah sekalian. Dan lagi satu apa? Boleh ya seorang doktor melihat kepada pesakitnya sekadar untuk diobati. Contoh katakan, contoh ya, kita dekat Singapura. Ya, kita dekat Singapura para jemaah sekalian. Ini apa yang saya faham lah ya. Ini apa yang saya faham. Jadi minta maaf lah kalau ada sebahagian para jemaah, sebab saya tengok sebahagian daripada jemaah yang menyaksikan pengajian ini ada bukan daripada Singapura, ada daripada Malaysia, daripada Indonesia, ya, sampailah ke negeri-negeri lain, ya. Saya tak tahu kalau di negeri awak macam mana cara dia, wallahu alam, ya. Ini apa yang saya faham daripada keterangan-keterangan fuqaha, ya. Contohlah katakan para jemaah sekalian, isteri kita hamil. Bila hamil, kena pergi cek kepada doktor, dan doktor tersebut perlu doktor gynae, doktor pakar tentang apa? Tentang orang perempuan, ya. Jadi bila dia cek, apa dia buat para jemaah sekalian? Sekarang di negara kita Singapura akan di scan perut isteri kita. Bila di scan tu apa para jemaah sekalian? Disuruh buka baju, nampak perut. Betul tak betul para jemaah sekalian? Nampak perut. Nah, perut ini adalah salah satu daripada auratnya orang perempuan. Maka diperjelaskan dalam hukum fikih, boleh doktor itu walaupun dia laki-laki boleh lihat sekadar untuk mengobatinya. Itu pun ada juga keterangan para alim ulama memperjelaskan, boleh doktor itu lihat, doktor itu laki-laki, lihat kepada isteri kita dengan syarat kita ada, suami itu ada, ataupun yang bukan suami, contoh seperti apa, ya, ibu kepada isteri kita, ya, dia pun ada, ataupun adik perempuan ataupun kakak perempuan kepada isteri kita, dia pun ada. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ini ada pendapat-pendapat di dalam apa? Di dalam kitab-kitab fikih, ya. Sama juga seperti kalau kita sakit, ya, pergi hospital, ya. Bagaimana para jemaah sekalian? Ya, kita orang lelaki sakit, tahu-tahu nurse datang dan excuse me, I need to masukkan jarum untuk air, kan dia. Jadi dia buat apa? Dia akan pegang tangan kita. Dia akan cari urat, dia tengok urat dekat mana. Okey, urat dekat sini. Lepas tu kadang-kadang dia apa? Dia pukul-pukul sikit. Apa? Dia nak betul-betul jelas nampak urat, baru dia masukkan jarum. Kan dia pegang tangan kita tu. Tengok. Boleh tak dia pegang? Boleh sekadar untuk mengobati. Di dalam hukum fikih dia jelas apa? Litadawi. Untuk pengobatan. Begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah Ta'ala, ya. Tengok di sini apa yang dijelaskan. Masya Allah, ya. Ini ayat Al-Quran surah An-Nur ini, kalau tidak silap saya. Betul, ya. Hal yang sama juga berlaku untuk para wanita, yaitu wanita diharamkan memandang kepada lelaki yang bukan mahramnya dengan pandangan yang menyebabkan fitnah. Tak boleh. Di sini jugalah datang pendapat-pendapat para alim ulama berkenaan dengan apa? Berkenaan dengan hukum memakai niqab. Ya, hukum memakai niqab. Di sini juga diperjelaskan. Ini di dalam ayat Al-Quran para jemaah sekalian, ya. Tapi hukum niqab tu pun ada pembahasan para alim ulama memperjelaskan. Tapi kalaulah isteri kita nak pakai niqab, bagus. Sangat-sangat bagus. Kerana apa para jemaah sekalian? Menurut saya, ini pendapat saya. Pendapat saya macam mana para jemaah sekalian? Sebab saya sendiri tengok isteri saya ni memang lawa, cantik dia.
Sebab sayang punya pasal. Baik dia bangun tidur ke, dia belum mandi ke, dia dah mandi ke, ya, dia wangi-wangi ke, ataupun dia pakai baju biasa ke dekat rumah ke, bagi saya isteri saya lawa, cantik. Jadi kecantikan isteri saya tu saya perlu kawal supaya apa? Orang lain tak dapat tengok, saya seorang saja tengok. Ini menurut saya lah para jemaah sekalian, ya. Ya. Baik. Allah Subhanahu wa taala berfirman apa? Wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihin. Dan katakanlah wahai Muhammad kepada wanita-wanita yang beriman, hendaklah mereka menahan pandangan matanya, wa yahfazna furujahunna, dan menjaga kehormatan mereka, kemaluan mereka, wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, dan janganlah mereka menampakkan perhiasannya kecuali yang biasa tampak daripadanya. Tu dia. Perhiasan di sini adalah apa para jemaah sekalian? Di sini dibahas oleh para alim ulama apa yang Allah Subhanahu wa taala maksud perhiasan. Sebab itu didatangkan apa? Didatangkan hukum tudung, tutup aurat. Didatangkan lagi apa? Bentuk tubuh badan manusia. Tak boleh. Kalau ikut betul-betul hukum, haram hukumnya bagi orang perempuan. Ya, dia bukan pakai seluar, dia bukan pakai t-shirt, dia bukan pakai jubah, dia bukan pakai baju abaya. Tetapi dia apabila memakai pakaian yang mana pakaian tersebut bercorak, berwarna dan boleh menarik perhatian orang, itu sudah haram hukumnya. Apatah lagi dia memakai pakaian yang mana walaupun corak warnanya itu tidak menarik perhatian orang, tetapi kelihatan bentuk tubuh badannya, maka haram hukumnya. Maka haram hukumnya para jemaah sekalian. Ya. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin. Mana tadi? Kecuali yang biasa tampak daripadanya, dan hendaklah mereka menutup tudung ke dadanya, dan janganlah menampakkan perhiasannya. Wala yubdina zinatahunna illa libu'ulatihinna aw abaihinna aw abai bu'ulatihinna aw abnaihinna aw abnai bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisaihinna aw ma malakat aymanuhum aw ittabi'ina ghaira ulil irbati minar rijali aw at-tifli alladhina lam yadhharu ala auratin nisa. Tepat nih apa yang Allah Ta'ala jelaskan ni, ya. Jadi kita balik tadi, dan janganlah menampakkan perhiasannya kecuali kepada suami mereka atau ayah mereka atau ayah suami mereka, iaitu mertua, atau putera-putera mereka, atau putera-putera suami mereka, anak tiri. Putera-putera mereka berarti apa? Anak kandung pun kena jaga, tak boleh. Atau putera-putera suami mereka, iaitu anak tiri, atau saudara lelaki mereka, adik kandung, abang kandung, atau putera-putera saudara lelaki mereka, iaitu apa? Anak saudara, ya. Atau putera-putera saudara perempuan mereka, iaitu pun sama juga anak saudara, sama. Atau wanita-wanita muslimah, sesama wanita perlu jaga aurat, tak boleh suka-suka. Atau hamba yang memiliki, atau hamba yang mereka miliki. Dia kalau ada hamba, ya, bukan maid daripada jemaah sekalian. Maid dengan hamba tak sama. Maid pembantu rumah, tapi hamba tidak. Hamba adalah apa? Macam mana dia dapat hamba? Hasil daripada rampasan perang. Ataupun tengok cerita Alibaba Bujang Lapuk tak? Dia jual. Lelong. Ini ada perempuan cantik, ya Syekh, ya Siddiq, ya. Jadi dia beli orang perempuan tersebut. Dia beli para jemaah sekalian. Tu.
Ya, atau hamba lelaki yang tidak mempunyai keinginan terhadap perempuan. Atau anak-anak yang belum baligh, atau anak-anak yang belum mengerti tentang aurat wanita. Ni kena jaga. Dan janganlah mereka menghentak-hentakkan kaki. Ni dia. Wala yadribna bi arjulihinna liya'lama ma yukhfina min zinatihinna. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Dan janganlah mereka menghentakkan kakinya agar diketahui perhiasan yang mereka sembunyikan. Tu dia. Sebab itu, ayat ini juga ada keterangan para alim ulama memperjelaskan apa? Orang perempuan nak pakai perhiasan, contoh seperti apa? Nak pakai cincin, nak pakai rantai, nak pakai gelang, nak pakai anting-anting. Boleh, tapi rantai kaki jangan pakai. Sebab apa? Jalan bunyi keling. Kenapa bunyi kuat sangat? Sebab lonceng dia tu sama dengan lonceng aiskrim. Minta maaf lah para jemaah sekalian. Tak boleh. Ya. Apa hukum tindik para jemaah sekalian bagi orang perempuan? Boleh. Tindik macam mana? Tindik di telinga. Ustaz, ada orang perempuan dia tindik telinga dia tindik telinga sini banyak dia. La, haram, tak boleh. Tindik telinga bagi orang perempuan boleh, sunat tapi apa? Satu. Apa hukum tindik hidung? Haram, tak boleh. Apa hukum tindik dekat bibir? Haram, tak boleh. Apa hukum tindik dekat mata? Haram, tak boleh. Apa hukum tindik dekat, minta maaf lah para jemaah sekalian ya, tindik di bahagian badan tak boleh, haram. Tindik bagi orang perempuan ni satu sini, dah selesai. Apa hukum orang perempuan pakai rantai? Boleh, tak jadi masalah. Apa hukum orang laki-laki pakai rantai? Tak boleh. Dulu pernah para jemaah sekalian, ada jiran saya minta tolong dengan saya. Ustaz, tolonglah nasihatkan anak saya, Ustaz. Kenapa dia pakai rantai, Ustaz? Okey, insya-Allah mudah-mudahan satu hari saya ketemu dengan anak awak. Itu baru-baru saya dulu baru-baru kahwin dulu para jemaah sekalian ya. Jadi bila saya dulu kerja, jadi bila balik rumah ya, terserempak dengan budak ni. Ya, terserempak dengan budak ni para jemaah sekalian. Budak ni pun, Assalamualaikum Ustaz. Salam. Balik kerja Ustaz. Jadi bila saya tengok dia kan, saya nampak, minta maaf Ustaz nak tanya sikit boleh? Boleh Ustaz. Tu apa kat leher awal? Ini Ustaz, dia pun keluarkan. Ini dog tag Ustaz. Apa? Dog tag. Cuba awak pusing. Pusing macam? Pusing 360 degrees pusing. Jadi dia pusing. Kenapa Ustaz suruh saya pusing? Saya bilang, Ustaz tak nampak pun ada ekor. Awak tadi bilang dog. Jadi awak ni anjing lah, dog. Ya. Terus dia tunduk, dia diam. Akhirnya apa? Pintu lift buka, dia pun buka itu dog tag, dia buang. Tak sesuai bagi orang lelaki nak pakai rantai. La. Orang lelaki tindik telinga, la, haram, tak boleh. Orang lelaki tindik hidung, haram, tak boleh. Orang lelaki pakai cincin boleh? Boleh. Tapi cincin yang pakai sunnah bagi orang lelaki pakai cincin. Apa yang selalu saya nampak di mata para alim ulama, orang lelaki ya, hatta tuan guru kami sendiri, guru saya iaitu Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz, beliau kalau pakai cincin di tangan kanan, bukan tangan kiri. Cincin beliau pakai pun bagaimana para jemaah sekalian? Kalau beliau tak pakai pada jari manis, beliau akan pakai pada jari kelingking. Saya pakai pada jari, saya ikut cara guru saya. Dan sunnah juga bagi orang laki-laki apa? Bila pakai cincin yang ada batu akik ke, batu apa ke, ya, carilah batu yang cantik pakai. Jangan pula apa, tengok Ustaz cincin saya ada cap tengkorak, la haula wala quwata illa billah. Jangan jemaah sekalian ya, jangan. Dulu ada orang suka pakai apa, cincin dia punya bentuk tu seperti ni'al ataupun na'al ya, seperti apa, slipper Nabi SAW. Apa hukumnya pakai? Boleh, tak jadi masalah. Ya, ini yang saya pakai ni batu akik ni para jemaah sekalian ya. Saya beli dari kawan saya para jemaah sekalian. Dan penghujung ayat surah An-Nur ini Allah Subhanahu wa taala memperjelaskan apa? Wa tubu ilallah
Allah, dan bertaubatlah kamu semua kepada Allah jami'an. Taubatlah kamu sekalian, wahai manusia semua, kepada Allah Ta'ala. Ayyuhal mu'min, ayyuhal mu'minun. Allah Ta'ala tepat-tepat jelaskan. Watubu, dan taubatlah kamu semua ilallah, kepada Allah jami'an. Ya, jami'an. Ayyuhal mu'minun, jami'an tu apa? Semua kamu, ya, wahai orang-orang mukmin, orang-orang yang beriman semua, taubatlah kepada Allah Ta'ala. Agar apa? La'allakum tuflihun. Agar supaya kalian semua beruntung. Tengok, diperjelaskan lagi, termasuk dari tipu daya syaitan adalah melihat gambar ataupun filem porno, ataupun disebut dengan apa cerita-cerita porn movies para jemaah, haram, ya, baik daripada majalah, televisyen, video, ya, internet, YouTube, ya. Kita minta maaf lah para jemaah sekalian, zaman sekarang ni dalam rumah tu boleh maksiat. Sebab itu kita, kalau anak-anak kita pegang handphone tu, perhatikan betul-betul handphone mereka. Perhatikan, jangan sampai mereka pandai begini semua. Haram para jemaah, haram. Haram, tak boleh kita biarkan. Jangan kita suka-suka biarkan kita ada anak perempuan, anak dara, ya, tahu-tahu keluar dengan orang lelaki, anak dara kita dipegang oleh orang yang bukan mahramnya, ya, pimpin sana pimpin sini. Minta maaf lah para jemaah sekalian, tunggu lampu trafik, peluk sana peluk sini, tunggu MRT datang, peluk sana peluk sini, dalam bas duduk berdua-dua, berapat-rapat duduk, pegang sana pegang sini, peluk sana peluk sini. Hadza haram. Begitu juga kalau kita ada anak bujang, jangan kita biarkan anak bujang kita bawa anak dara orang ke hulu ke hilir, ke sana ke sini, ke sana ke sini. Alah ustaz, tak apa budak-budak. La, haram. Haram. Agama Islam ada agama Islam murni, jangan kita kotorkan agama Islam. Haram. Kalaulah anak perempuan kita, anak laki-laki kita sudah besar, sudah ada tanggungjawab, dan kita dapat tahu mereka mempunyai teman lelaki, mereka mempunyai teman perempuan, apa bagus para jemaah sekalian, dalam agama Islam diajarkan biar selamatkan anak kita tersebut, nikahkan mereka. Bila nikahkan mereka, sudah selesai para jemaah sekalian. Apa dia? Kalau sudah nikah, sudah halal bagi si suami melihat isteri, dan halal bagi si isteri melihat suami tanpa sehelai benang sekalipun. Halal. Sampai diperjelaskan, kalau mereka suami isteri nak tidur dengan tidak berpakaian pun halal, nak mandi sama-sama pun halal, tak jadi masalah. Sebab apa? Sudah nikah. Maka ini kita kena jaga para jemaah sekalian. Tepat apa Allah Ta'ala jelaskan dalam Al-Quran surah An-Nur ayat yang ke-31. Very very detail. Masalah hijab, masalah tudung, masalah niqab, ini sudah dijelaskan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tak ada lagi banyak cerita. Tak ada lagi banyak cerita para jemaah sekalian. Wadih, sudah jelas apa yang Allah Ta'ala sebutkan di dalam Al-Quran. Dalam isu rumah tangga juga disebutkan oleh Allah Ta'ala. Anak sedara ke, anak sendiri ke, anak tiri ke, bagaimana disebutkan wadih. Maka jadikan rumah tangga kita sebagaimana rumah tangga yang diajarkan oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, yang diajarkan lebih tepat lagi, jadikan rumah tangga kita seperti rumah tangga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakadha para jemaah yang dirahmati Allah. Banyak zaman sekarang orang lalai tentang perkara ini. Sepupu dengan alah ustaz, cousin sepupu ustaz. Ya, sepupu dengan sepupu, okey. Kalau ramai-ramai, okey. Tapi para jemaah sekalian, kalau sepupu dengan sepupu berdua-duaan saja, haram, tak boleh. Kita tak boleh buat sesuka hati kita para jemaah sekalian. Hati-hati. Kadang-kala ya kita ingat, alah ustaz, kita family. Betul, family memang betul. Ya, saya saya no issue. Tapi kalau hukum ya hukum. Kalau sudah halal ya halal, kalau sudah haram ya haram. Selesai, sudah habis cerita.
Ya. Tak ada ceritanya yang halal boleh jadi haram, dan tak ada ceritanya yang haram boleh jadi halal. Tak ada para jemaah, tak ada. Kalau sudah Allah menentukan hukum begitu, ya begitu. Jangan kita twist hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita terbalik-terbalikkan hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Haram. Siapa kita mau terbalik-terbalikkan hukum Allah Subhanahu Wa Taala? Anta minin alam jit anta. Daripada alam mana kita datang? Kita boleh suka-suka hati apa? Twist and turnkan hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Ini amanah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Amanah daripada Allah Ta'ala. Perlu kita jaga amanah tersebut. Tak boleh sesuka hati kita. Maka sama-samalah para jemaah sekalian, kita nak masuk bulan Ramadan, mudah-mudahan kita dapat apa? Berubahlah. Kalaulah mungkin anak kita belum tahu tutup aurat, didik mereka tutup aurat. Dari sekarang ni didik mereka. Contoh katakan, ya, anak kita itu apa nama, tak reti pakai tudung sangat, ya, selalu suka pakai seluar ketat-ketat, baju apa, t-shirt ketat-ketat, nampak bentuk tubuh badan. Kita ada anak laki-laki pakai seluar pendek keluar dari rumah, nampak lutut semua, ya. Kita didik pelan-pelan, didik sikit sampailah mereka tu apa? Sampailah mereka dapat tutup aurat mereka dengan seperti mana yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran. Hakadha. Ya. Dan diperjelaskan lagi para jemaah sekalian, semua itu hanyalah sebuah gambar dan bukan hakikatnya. Namun bukankah jelas bahawa semua itu berpotensi merosak akhlak dan membangkitkan nafsu berahi? Oleh kerananya sering terjadi perzinahan antara adik dan kakak, atau antara anak dan bapa, wal'iyadzubillah min zalik, ataupun antara anak dengan mak sama. Maka hati-hati para jemaah sekalian. Kan diajarkan di dalam agama Islam, kalau kita ada anak lelaki, ada anak perempuan, kalau anak itu sudah besar, pisahkan tempat tidur mereka. Betul tak betul para jemaah sekalian? Pisahkan tempat tidur mereka. Kalau kita ada kemampuan, biarkan. Kalau ada anak lelaki, ada anak perempuan, biar. Anak lelaki mereka ada bilik mereka sendiri, anak perempuan mereka ada bilik mereka sendiri. Dan jangan suka-suka senang-senang apa, walaupun dia adik-beradik, yang si kakak boleh, yang si anak perempuan boleh masuk bilik anak lelaki, yang si anak lelaki boleh masuk bilik anak perempuan. Tak boleh. Kalau tidak silap saya para jemaah sekalian, ya, apa Al-Imam Al-Habib Abdullah Al-Haddad ataupun siapa, lupa saya, ya, para jemaah sekalian, ya, ada anak lelaki nak jumpa mak, ya, kata bapa apa? Nanti nak jumpa mak, nanti, bila bapa ada, mak ada, baru panggil anak lelaki. Ini mak kau, cakap apa nak dulu. Sampai gitu sekali dia jaga. Supaya apa? Ini kena jaga ni hukum, tak boleh main-main para jemaah sekalian. Banyak zaman sekarang orang main-main. Hakadha, begitulah dia. Ya, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Perkara yang kelima iaitu sumpah palsu, dan perkara yang keenam berkata kotor. Wallahu alam, kita akan sambung insya-Allah, ya. Kita akan sambung pada hari Isnin nanti insya-Allah. Kenapa kita sambung hari Isnin? Baik, ini sudah kita wallahu alam. Baik para jemaah sekalian. Besok malam selepas maghrib merupakan malam yang ke-15 daripada bulan Syaban. Maka, ya, kita umat Islam dianjurkan untuk beribadah. Salah satu dianjurkan untuk beribadah apa para jemaah sekalian? Siapa nak puasa, puasa. Malam ni puasa. Malam ni sekarang ni jatuhkan niat, sahaja aku puasa esok hari ni nisfu Syaban kerana Allah Ta'ala. Maghrib buka. Ya. Dan juga kerana besok adalah malam nisfu Syaban, maka besok pengajian Marhaban Ya Ramadan, dan juga besok hari Ahad malam Senin biasanya kita ada pengajian tafsir, ya, tafsir. Maka pengajian tafsir dan pengajian kitab Marhaban Ya Ramadan besok tak ada, tetapi digantikan dengan majlis nisfu Syaban, ya.
Jadi kita akan Majlis Rasulullah Singapura akan menganjurkan majlis nisfu Syaban secara online insya-Allah. Jadi besok insya-Allah jam 7.45. Sebab besok kan malam ni kita besok kan kita puasa. Jadi insya-Allah 7.45 itu kira paling cepat lah. Paling lambat kita akan mula jam 8 insya-Allah. Kita akan baca Yasin 3 kali, kita akan baca doa Yasin, setelah itu kita akan baca Tarhib Ramadan. Setelah itu kita akan baca apa? Kita akan baca Maulid Nabi SAW insya-Allah para jemaah sekalian besok malam insya-Allah secara online insya-Allah di Facebook Majlis Rasulullah Singapura. Jadi sila ambil perhatian para jemaah sekalian besok tidak ada pengajian kitab Marhaban Ya Ramadan dan tidak ada pengajian tafsir, akan tetapi digantikan dengan iaitu majlis nisfu Syaban insya-Allah. Baik para jemaah sekalian, jam pun dah hampir-hampir jam 9 alhamdulillah banyak hari ini kita dapat baca kitab. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dapat mengamalkannya dan mudah-mudahan ada manfaatnya bersama insya-Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah wabirridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.